Assalamualaikum, salam sejahtera. Debat Bola episod 88. Saya Amin Fuad bersama dengan rakan saya Amir Arafat, Izzy Nazri dan juga Jufri Juki masih lagi absent. Absent ataupun tidak hadir lah. Tidak hadir. Atas sebab-sebab tertentu. Dan juga aku nak cakap dekat sini yang kita penggambaran yang terakhir sebelum perintah kawalan pergerakan. Yes. So lepas ni kita akan bersiar secara online. Amir suka secara online sebab dia boleh cover-cover. Tengok-tengok tiru apa semua kat bawah. Pakai spender je. Boleh pakai spender je kan. So, episod 88 kali ni kita nak bincangkan tentang apa, Mai? Kita nak bincangkan tentang sebab ada satu artikel daripada Vocat ni cerita pasal Vietnam yang mempunyai masalah penyerang tempatan. Aku nak tanya kau whether ataupun Malaysia mempunyai masalah yang sama atau tidak kan? Ketua Jurulatih Skuad Kebangsaan Vietnam, Park Hang Seo, mempersoalankan situasi di mana Vietnam tidak memiliki pool pemain di bahagian serangan yang berkualiti. Ini dia punya quote. Dari 47 orang pemain import dalam saingan V-League, Vietnam League, 70% daripadanya adalah penyerang di posisi serangan. Dalam keadaan begini, bagaimanakah untuk mencari penyerang tempatan, terutamanya penyerang pemain muda lah. Untuk pemain muda mendapat peluang atau dan terpilih ke skuad kebangsaan, dia percaya bahawa menjadi satu keperluan untuk mengutamakan pemain bawah 21 tahun dalam saingan V-League. Liga Malaysia mempunyai masalah yang sama ataupun kau rasa kebanyakan liga dalam dunia ni mempunyai masalah yang sama? Aku rasa tu bukan masalah asing dalam mana-mana liga lah. Ada semua liga macam-macam cakap, semua liga akan ada masalah yang sama macam ni. Contoh macam England sendiri. Sekarang England mungkin dah tak ada masalah. Mungkin tak ada, tapi untuk yang prolific, yang mungkinlah tak ada ketandusan. Waktu dulu diorang ada satu zaman yang ketandusan. Kita pun, aku rasa sekarang masalah kita ni mungkin agak ketara jugalah kalau kita tengok. Sebab daripada 68 pemain import yang beraksi dekat Super League, 44% adalah penyerang. Maksudnya dalam posisi pemain ada dekat 17 penyerang import. Kita ada berapa tim? Kita ada 12 tim dalam Super League. Jadi 12 penyerang import. 12. Jadi kat situ kita boleh question mark, memang ini apatah lagi, aku rasa ini bukan masalah. Ini ialah masalah norma biasa di Asia Tenggara lah. Jadi tak mengherankan kalau pemain-pemain macam Terasi Landa di Liga Thailand pula, diorang ada competitiveness yang lain dan boleh bersaing. Maksudnya diorang boleh proven dekat league diorang dan diorang boleh pergi ke Liga Jepun sebagai contoh lah. Tapi jawab soalan kau, aku rasa kita memang ada masalah. Masalah yang sama jugalah. Menurut Optaji macam Amir cakap tadi, yang dipetik daripada rakan kita Huan, dan berapa 68 pemain import yang beraksi di Liga Super, hanya 44% kau cakap penyerang. Manakala 51 pemain import di Liga Perdana, 45% sahaja terdiri daripada penyerang. Ni lebih rendah lah. Tapi kalau kita tengok tengok statistik ni, nampak macam positif meh. Sebab peratusan penyerang dia rendah berbanding pemain. Tapi kita tak campur pemain tengah dengan pemain pertahanan lah. Mungkin peratusan penyerang tu lagi tinggi lah. Tapi kita kena tengok minit permainan pula. Dari segi minit permainan di Liga Super, permainan untuk penyerang import adalah 67% minit permainan. Maksudnya pemain import banyaklah dia orang guna pemain import daripada pemain tempatan, 67%. Manakala Liga Perdana lebih rendah sedikit, 52%. Mungkin sebab kuota pun tak banyak dan juga mungkin ada tapi pasukan. Tapi sebenarnya problem juga. Kalau kau tengok kat sini, import players untuk striker ada lebih kurang berapa belas ni. Ada 28 kot. 28. Kalau semua pasukan main 4-2-3-1, maksudnya 3 flank kiri-kanan, semua tu ialah import. Yelah, mungkin sebab ada 12 pasukan. Yes. Jadi tadi kota berapa belas je tadi? Sorry, tadi itu defender. Itu defender. Kecil sangat. Penyerang berapa? 28. 28. Sorry, 28. So, on average sebenarnya setiap pasukan mempunyai 2 penyerang lah. Lebih kurang. Okey. Kita tengok pasukan-pasukan yang ada. Aku bacakan kat sini sikit. Felda United, Vélez, Khairul Amri dan Syami Zamri. Ini penyerang dia orang. Tapi dia banyak pakai Khairul Amri dengan Vélez. Khairul Amri daripada Singapura. Syami Zamri ni jarang. JDT, kita tengok Diogo, Syafiq Ahmad, Fernando Rodriguez, Hazwan Bakri. Kita tengok jarang Hazwan Bakri diturunkan. Yang selalu paling utama Diogo. Kalau Diogo tak main, mungkin Syafiq Ahmad. Kalau bukan Syafiq Ahmad pun, Fernando Rodriguez yang main. Okay. Kedah, Kipre Cice, Kepa Sharma, Hadin Azman, Zakon Adha, Faizat Ghazli. Memang kita tahu Kedah, Kipre Cice, Kepa Sharma confirm main. Confirm. Hadin Azman jarang-jarang ada juga sikit-sikit. Zakon Adha pun masuk sebagai pemain simpanan. Faizat Ghazli ni main agak selalu tapi sebelah sebelah kanan atau sebelah kiri lah. Okay, sebelah kanan aku rasa. Kipre Cici sebelah kiri. Melaka banyak mengharap kepada Ucik Akbar.
Sonny Nordi dan juga lagi seorang Faris Daniel selalu main di bahagian sayap atau attacking midfield. Faris belakang, Daniel ni lah. Tapi dia orang memang mengharapkan Uche Akbar ni dengan Sonny Nordi lah. Okey. Pahang pula. Nah, Pahang ni berbeza. Ivan Carlos, Dixon Nwakame yang selalu main, tetapi musim lepas ataupun musim 2020 Faisal Halim selalu main sebab Dixon selalu cedera. Selalu main di bahagian sayap kanan, kiri ataupun penyerang kedua lah di belakang Ivan Carlos. Kumaran juga ada, tapi Kumaran yang kini bermain di Melaka banyak bermain di bahagian sayap dan pertahanan, tak salah aku, dengan bersama Pahang. PDRM pula, Antonio German, Christopher Kelly dan Khairul Izzuan. Peluang banyak pemain tempatan di PDRM sebab Antonio German meninggalkan klub separuh musim. Perak pula kita tengok Di Paula. Di Paula selalu injured, Syarif Fikri selalu main. Lagi satu, Syarif Fikri selalu main sebab dia bagus juga, bukan sebab Di Paula injured je kan. So banyak peluang bermain sebab Syarif Fikri memang bagus dan Di Paula kurang bermain atas faktor kecederaan. Kareka lagi seorang penyerang. PJ City pula, Brandao, Demba Kamara, Mark Hartman. Ni dah tiga orang import. Musim ni PJ City tak menggunakan pemain import langsung. Sabah, Shitembi yang pergi Terengganu, Paunovic, Hector Ramos dan Danish Bushening dan Guy Ginabuyu. Ini ada Shitembi ni macam attacking lah. Tapi kau tengok ni semua pemain import. Memang jarang lah pemain tempatan nak diturunkan. Selangor pula, Sandro, Ifadayo, Rufino. Tiga ni selalu. Kalau Ifadayo tak main, Rufino main. Yang paling hampir dengan dia, Khairul Muhaimin. Jarang main juga sebagai penyerang. Terengganu, Dominic Da Silva, Bruno Suzuki, Faris Ramli, Darren Lock, hanya panas bangku simpanan. Syafiq Ismail ada jugalah sikit minit permainan. Tapi yang selalu digunakan adalah Dominic Da Silva. Even Faris Ramli daripada Singapura juga, jarang digunakan. Okay, UITM, Gustavo Almeida. Dah pinjah, dah tak salah aku, dah pinjah JDT2. Paling banyak menjaringkan gol, Mark Hartman. Arif Anwar. Arif Anwar ada jaringkan gol dalam saingan Piala Malaysia. Apakah dilema pasukan kelab jika ingin menurunkan pemain pemain tempatan dan pemain muda? Aku rasa lebih kepada diorang nak mengejar KPI lah. Achievement. Kalau tim tak perform, macam mana dia nak generate duit. Itu benda biasa lah. This is the basic routine lah. Lebih kepada KPI sesebuah pasukan tu sendiri. Jurate tu ambil import sebab confirm boleh. And then, pandangan aku lebih suka melihat sikap pemain tu sendiri. Kalau proven Syarif Fikri boleh main sebab bagus, kenapa tak ada player yang boleh step up? Aku percaya Hazwan Bakri pergi ke dia di Selangor dulu, dia ada satu talent, dia main national team apa semua, tapi kenapa dia boleh jadi macam flop? Dia tak boleh bersaing flop. Dia boleh bagi coach to question, I'm good enough. Tengok ya, so bermakna kau nak cakap Hazwan Bakri not good enough, tak cukup bagus? Dia bukan tak cukup bagus. Bagi aku dia tak cukup fokus dan training. Bagi aku lah itu sikap dia lah. Diogo and then Cabrera sebelah kiri. Baru ada Safawi. Kenapa kita tak ada satu winger ataupun satu striker Diogo boleh main? Itulah maksud aku. Kenapa coach boleh bagi macam satu penyelesaian yang kuota dia? Tapi kenapa orang pakai kuota tu bila you rasa you tak ada resource tu? Kalau kita sebagai player kita boleh cukup bagus, at least kau lebih kepada pemain lah kau rasa. Aku rasa lebih kepada salah kepada pemain tu sendiri. Sebab Azman Adnan pada 2015 pun dia pernah bercakap pasal sikap pemain. Dia sendiri waktu 2015 dia ialah coach kepada PDRM. Dia sendiri pakai trio trio depan semuanya import. Dia pakai Drame Traore dari Mali, dia pakai Ashfaq Ali dari Maldif, dan dia pakai Mohamed Samareh daripada Gambia. Dia sebab dia question benda tu, sebab dia kata penyerang tempatan haruslah menggandakan usaha 3 kali ganda. Kalau bukan sekadarnya 2 kali ganda untuk menyaingi penyerang import. Jadi itu sikap. Kalau kita tengok dari segi jurulatih pula, mungkin tempoh kontrak jurulatih yang pendek menjadikan jurulatih melihat siapan pasukan dalam jangka masa pendek, dapatkan pemain import terbaik untuk mendapatkan keputusan perlawanan sebagai keutamaan. Jika tidak, mereka mungkin tidak akan bersama pasukan musim hadapan. Iaitu tempoh kontrak jurulatih lah. Macam Amir cakap tadi, KPI kena menang. Kalau tak menang, mungkin kelab tak ada penajaan. Yes. Gagal menarik minat penyokong ke stadium kan. Tapi aku rasa rata-rata penyokong kita dah pandai. Aku rasa kebanyakan diorang nak tengok pemain tempatan, penyerang tempatan main kan. So kalau macam aku nak tengok juga. Betul? Penyerang tempatan kan. Kebanyakan kelab juga lebih meletakkan keutamaan pemain asing ni di posisi yang mampu menghasilkan bilangan gol yang tinggi. Masa kelab menggunakan penyerang penyerang domestik atau pemain muda akan menjadikan prestasi kelab menurun. Kononnya ni ada persepsi lah. Kita guna pemain tempatan je, skeptical. Maknanya confirm tak gol. Yes. Okay, itu dia punya dilema lah. Korang boleh bagi pandangan korang. Okay, Matt. Liga Malaysia, pasukan kerap mengambil pemain import di bahagian serangan.
dan juga pertahanan. Dua ni lah. Selalu mesti ada seorang boleh score, boleh defend. Boleh defend seorang. Selalu macam tu. Jarang midfield ada tapi very jarang ah. Adakah ini menyebabkan di pemain di posisi pemain tengah pasukan kebangsaan mempunyai lambakan pemain? Okey, betul. Aku percaya kita ada bukan lambakan lah, kita ada pilihan option yang baik lah di tengah. Berjaya develop. Sebab ni terbukti pada 2010 bila kita tak diimport, kita pemain ni main 100% 90 minit sedang ada. Menang AFC Suzuki kita Cup. Kita menang AFC Suzuki Cup. AFC pula, AFF. AFF. AFF, ha. Sorry. Aku percaya benda tu sebab kalau kita ikut statistik daripada saudara kita ni pun dekat import dekat untuk striker di Super League ialah 44%, di defend 26%. Tapi sebenarnya import di Super League lebih tinggi daripada di midfield. Jadi bermaksud diorang akan ambil satu attacking dan mungkin satu defensif ataupun satu CM lah yang boleh gerak box to box. Persoalan kat sini sebenarnya lebih kepada 5 kota tu diambil, 3 daripada tak kisah, satu ada beberapa kota lain Asia dan Asia Tenggara, dia ambil sebagai core players yang aku nampak kat sini. Menjadikan kebergantungan kepada pemain import tu 100%, walaupun tim tu ialah tim yang baru promoted dan dengan bajet yang kecil. Sama ada dia nak you nak optimize you punya utility ataupun you nak optimize resource you. Kalau you optimize you optimize 100% kepada utility, maksudnya kepada costing ni, maksudnya costing you akan naik. Jadi selepas tu you boleh sign hanya satu player untuk satu musim. You habiskan the burst. Jadi tak ada bergantung. Itu yang kita bercakap sekarang. Isu ni jadi sebab aku rasa management tak cost effective lah dalam berbelanja untuk jangka masa panjang. Sebab mengejar ni KPI short term, dia berada di situ atas platform politik. Jadi aku merasakan benda ni bukan perkara yang sihat dan harus diperhalusi lagi lah. Akhir sekali lah, apa perancangan Liga Malaysia untuk mendapatkan lebih lagi ramai pemain tempatan ataupun penyerang tempatan? Aku suka ada hammer yang besar lah kat sini. Sebenarnya kita tak nampak ada satu visi dan yang jelas dari pihak penganjur macam MFL, badan-badan FM. Sebab kalau kau tengok kita ambil contoh macam pasukan Jepun. Kita main dekat kita lah pasukan Jepun. Diorang gagal mara kepusingan akhir edisi 2018 AFC Under 23 Championship. Diorang kalah dengan Uzbek 4-0. Kenapa diorang kalah? Padahal 2014 diorang champion. Sebab diorang bawa banyak squad muda Under 21. 12 pemain daripada 23 pemain tu yang bermain untuk FIFA Under 20. Diorang persiapkan ni semua untuk Olimpik 2022. Jadi ada jangka masa yang panjang. Diorang sanggup compromise everything. Kalau kat sini kita persiapkan perketatkan pendaftaran bawah 23 pemain bagi liga utama. Bagi pasukan liga perdana, you perlu ada under 23 players. Berapa kota? Liga super, you kena ada berapa kota? Sebab kalau kau nak tengok kat sini, sebenarnya Sabah dengan Melaka untuk pasukan liga super, diorang tak ada turunkan player under 23 pun. Kau boleh tengok sebenarnya diorang bergantung pada player yang veteran. Tak nak compromise pemain muda. Diorang tak zero tau. Bermaksud kat sini macam isu pertama yang kita cakap tadi tu lah. Diorang kerja KPI dan aku merasakan FM, MFL kena ada. Okay, liga kita diuruskan oleh MFL. Jadi MFL kena turun berketatkan melalui polisi. FM mungkin menerusi persatuan negeri selepas dah dipecah penswastaan. Tak perlu menguruskan kelab. Liga-liga komuniti ni perlu ditingkatkan lah. Itu pada pandangan aku lah. Tapi lagi satu yang aku nak tekankan adalah, ni dah banyak kali aku tekankan, Piala Belia dan Piala Presiden perlu lebih perlawanan. Tak cukup perlawanan, buat format playoff untuk dapatkan lebih perlawanan. Because pemain-pemain ni bila dia masuk pasukan utama, dia terkejut daripada Presiden dengan Belia. Sebab you tak cukup perlawanan. Lepas tu tiba-tiba you masuk pasukan utama, level dah lain. So untuk tingkatkan level tu, kena lebih perlawanan, kena lebih kompetitif. Ini pun aku dah pernah sebut, MFL patut beri ganjaran kepada pasukan yang utamakan pemain muda. Ganjaran kali, MFL tak ada duit. Kalau ini kalau ada duit lah. Jika pemain muda umur bawah 21 tahun bermain untuk pasukan utama, sekurang-kurangnya mendapatkan minit permainan selama minima 60 minit, mungkin MFL boleh bagi RM2,000 kepada pasukan tu. Contohlah, aku bagi contoh. Menjadikan Liga Perdana pusat untuk pemain-pemain muda mengembangkan bakat. Kurangkan kuota import di Liga Perdana. Namun kena ambil perhatian, jika pasukan dari Liga Super turun ke Liga Perdana, mungkin boleh selitkan klausa kepada pemain import atau pasukan tersebut kerana kuota di Liga Perdana lebih kurang.
ni lagi satu macam Amir cakap tadi, pasukan community, community liga. Kalau kat sini kita boleh tengok menggalakkan pemain muda tempatan bermula daripada liga M3. Daripada pemain muda tu, contoh aku bagi contoh NFDP punya pemain masuk jadi pemain presiden, pemain belia. Baik kau main dekat M3 walaupun gaji lagi sikit, mungkin main untuk piala presiden dengan piala belia mungkin gaji lagi banyak. Tapi M3 at least kau dapat minit perlawanan yang banyak, kompetitif M3. And banyak kan, kalau kau tanya aku, M3 ni boleh jadi tumpuan juga untuk pemain muda yang memulakan kerjaya daripada bawah. Pemain muda MFL juga boleh beri tumpuan untuk menambah pasukan di liga bawahan seperti M3 kerana kos operasi masih rendah. Aku rasa itu saja, kita dah bincang banyak dah pasal benda ni. Korang boleh utarakan korang punya pandangan. Macam mana, Mac? Kau rasa masalah ni memang tak akan habis ataupun macam mana, Mac? Masalah ni aku rasa tak akan habis lah. Selagi walaupun ada penambahan polisi, penambahbaikan polisi, tapi klub masing-masing akan cuba buat demi kepentingan dan survival dia. Maksudnya dari segi performance dia, on field, off field kan. Dia akan cuba buat walau macam mana pun kita cuba. Tapi untuk menyelesaikan masalah ni, aku rasa berbalik kepada isu yang pertama macam Azmanan cakap, kau kena buat yang terbaik untuk diri kau. Sebab aku rasa sentuh sikit lah pasal Terasi Rangda, dia coach lama, dia kata dia macam ada culture shock sikit lah. Sebab dia pergi Hiroshima 2018. Jepun. Tetsuya Murayama cakap, berdasarkan pengalaman dia, dia macam nampak Terasi ni macam terkejut. Padahal Terasi ni quite well known dekat Asia Tenggara. Dia kata macam terkejut sebab datang training pun lewat. Kalau diorang training pukul 4, pukul 3 diorang dah sampai. Dia nampak culture shock dan tactical awareness yang tak berapa. Jadi aku rasa benda ni sebenarnya ialah, ini Terasi Dangda ni kita bercakap ni. Bukannya, maksudnya you know, level tu jauh. Bukan Syarif Dangda. Bukan Syarif Dangda, bukan Fakri Dangda kan. Jadi overall aku rasa benda ni sebenarnya berbalik kepada pemain tu sendiri. You nak improve yourself. Aku rasa kita boleh bersaing, tapi kita kena kekal ubah fokus. Ubah sikap. Bro, Safawi Rashid boleh pergi tu. Mesti ada striker, pure striker kita yang boleh buat. Hadi Fayyad. Sumare yang tak tahu ke mana ni. Jadi aku rasa pada sikap tu lah, walaupun polisi macam ni dibuat pun, you kena bagi option yang kepada klub ni, kepada coach ni, Muhammad ni boleh main lah. Okay, aku rasa itu saja perbincangan kita orang pada pada minggu ini. Macam aku cakap, ini perbincangan terakhir di studio. Macam sedih ni dengar bunyi kau kan. Sebab tak tahu, 2 minggu boleh tambah lagi 2 bulan. Kau percaya ke 2 minggu? So, aku tak tahu. Kita akan berjumpa lagi di Alam Maya. Terima kasih sentiasa komen dekat kita orang sebab rakan-rakan aku macam Amir, Jufri ni semua mata-mata dia orang tengok kau apa komen tu. Macam aku tak tahu, dia orang report je kat aku. So insyaAllah kita akan jumpa lagi. Terima kasih kerana menyokong kami. InsyaAllah kita jumpa di episod yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Take care guys.